السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد dan bagi Allah شكور بقى الله سبحانه وتعالى صلوات سلام atas نبيك محمد صلى الله عليه وسلم InsyaAllah pada pagi ini kita baca dari surah Al-Kahfi <tuh> Dan kita akan ulang balik dari ayat yang pertama A'udhu <tuh> billahi <tuh> minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim <tuh> الحمد لله الذي انزل علي عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين

وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما علي الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجباً إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على اذانهم في الكهف سنين عددا على... ثم بعثناهم لنعلم اي الحزبين احصى لما لبثوا امدا "نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى" وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا اذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه الهه لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Segala puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam ke atas Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Juga ke atas ahli keluarga baginda Para sahabatnya dan para pengikutnya Sehinggalah ke hari kiamat Pada hari semalam kita dah baca Ayat pertama sehingga ayat yang ke Dua <coughs> Di mana Allah subhanahu wa ta'ala Memuji dirinya Dan Mengajarkan kepada manusia Untuk memuji Allah azza wa jalla Kerana Allah telah menurunkan Al-Quranul Karim dan Al-Quran itu adalah nikmat yang sangat besar kepada manusia Dia turun sebagai pemberi khabar gembira Dan juga pemberi peringatan Wa yubashshiral mu'minin Beri khabar gembira kepada orang mu'minin Annalahum ajran hasana Bagi mereka adalah balasan yang baik balasan yang baik. Ma fihi abada. Ma fihi abada dan mereka tinggal di dalamnya selama-lamanya. Yang ini balasan yang baik tadi adalah balasan yang mereka boleh tinggal di dalamnya. Apa dia itu? Surga Allah. Eh? Allah Ta'ala sebut ajran hasana balasan yang baik. Lalu Allah Ta'ala sebut makithina fihi abada. Yang mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. mereka kekal dalam ganjaran Allah, yang syurga buat selama-lamanya, tidak hilang dan tidak putus. وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَادُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا dan juga memberi peringatan kepada orang-orang yang mengatakan bahawa Allah itu ada anak. Berkata Ibnu Ishaq ayat ini merujuk kepada orang-orang musyrikin Arab yang menjadikan yang mengatakan kami menyembah anak perempuan Tuhan iaitu lah malaikat. Jadi kalau baru ni kita bincang dalam surah Maryam orang menjadikan bagi Allah itu anak ialah golongan Nasrani yang menjadikan Nabi Isa sebagai anak Tuhan maka orang kafir musyrikin juga musyrikin Quraisy musyrikin Arab mereka ni menjadikan malaikat sebagai anak perempuan Tuhan yang mereka sembah. Lalu kata Allah Azza wa Jalla dalam ayat yang ke lima ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim mereka itu tidak memiliki ilmu ma lahum bihi min ilmin mereka sekali-kali tidak memiliki ilmu tentang hal itu wala li abaihim tidak juga ayah ayah mereka yakni nenek moyang mereka Ilmu berkaitan dengan apa? Ilmu bila dia kata malaikat itu anak Tuhan, mana dia tahu? Macam mana dia tahu malaikat itu anak Tuhan? Jadi waktu mereka kata tu sebenarnya mereka tak ada ilmu pun. Mereka hanya kata macam tu je. Eh, mendakwa <coughs> bagi Allah sesuatu sedang dia tak ada ta ilmu tentangnya. Lalu Allah Azza wa Jalla kata Kaburamaktan kaburat kalimatan amatlah jelek kata-kata kalimah takhruju min afwahihim yang keluar dari mulut mereka kaburat amat jelek buruk kalimatan kalimah buruknya kalimah kalimah apa takhruju keluar yang keluar Khuraja ni keluar Takhruju kalimatan dan takhruj Kalimah yang keluar Min afwahihim Dari mulut-mulut mereka Sangat jelek, sangat buruk Perkataan yang keluar dari mulut mereka In yakuluna illa kaziba Tidaklah In tu tidaklah Yakuluna Mereka mengatakan Illa kaziba Kecuali dusta jadi mereka tu bila kata malaikat anak Tuhan, dia tak ada ilmu pun, dia hanya nak cakap je. Nah, tapi cakapan dia tu sangat buruk dan tidaklah yang keluar daripada mulut mereka kecuali dusta. Tidaklah yang keluar daripada mulut mereka kecuali dusta. <coughs> hmm. Kemudian Ayat yang seterusnya Falallaka baqi'un nafsaka Falallaka baqi'un nafsaka La'allaka maknanya barangkali ah barangkali la'alla ni semoga pun jadi la'alla semoga kalau dalam bab doa tapi kalau dimulakan pada ayat la'alla maknanya barangkali. Barangkali la'allaka, barangkali engkau baqi'un nafsaka. Ne? Baqi'un nafsaka akan membunuh dirimu. Ai muhliku nafs muhliku nafsi nafsaka bihuznika alaihim. Membinasakan dirimu oh, Boleh jadi kamu ni Akan membinasakan dirimu Ala atharihim Kerana bersedih hati terhadap mereka Kerana bersedih hati terhadap mereka In lam yu'minu bihadhal hadith Kesekiranya mereka tidak beriman dengan hadis ini yakni perka keterangan ini merujuk kepada al-Quran. Asafa sedihlah. Ayat ini merujuk atau maknanya boleh jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat sedih kerana orang menolak dakwah dia, orang tak beriman dengan al-Quran, sehingga dia nak membinasakan dirinya sendiri wal ma'na mutaqarib dan ayat ini merupakan ayat tasliyah tasliyah ni makna ayat yang memberikan motivasi kepada nabi yaitu jangan bersedih maknanya jangan bersedih kalau orang tidak menerima dakwah kamu nah, itu makna dia Ai la ta'saf ta 'alaihim bal ablighhum Allah. Jangan rasa sedih. Bahkan sampaikanlah risalah Allah itu. Sampaikanlah risalah Allah. Eh? Fa man ihtada fali nafsi. Siapa yang dapat hidayah maka Allah memberikan kepadanya hidayah. Siapa yang Allah Taala nak sesatkan dia maka sesatlah dia fala tadhhab nafsuka nafsuka alaihim hasarat janganlah kamu bersedih hati di atas mereka jadi di saat orang kafir quraish dalam mendakwa bagi Allah itu ada oh, angin luar tu angin buat oh, angin luar baik jadi ai eh, tak bunyi pula halo halo 我一点点。 test, test cubaan halo halo ah okey okay. Jadi nak hujan bunyi pula tak jadi bunyi atas ke bunyi bawah atas, atas. cubaan hello okey ada gangguan teknikal okey sambung jadi ayat ini merupakan ayat motivasi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu jangan kamu bersedih hati sekiranya orang-orang kafir itu tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kerana tugas kamu adalah sekadar menyampaikan risalah soal hidayah dia nak beriman ataupun tidak itu bukan tugas nabi ya eh? dan perkara ini banyak ditekankan sama ada dalam ayat ni dan juga ayat-ayat yang lain men Menunjukkan bahawa <coughs> Bagaimana Allah Azza wa Jalla Menyatakan kepada Nabi jangan bersedih Andai orang tidak menerima dakwah Nabi Ayat ini juga menunjukkan pada sisi yang lain Nabi ni Sallallahu alaihi wasallam Dia menjadi rasul Bukanlah sekadar Melepaskan batuk di tanggung tak mus, dia eh, panggil tak layak sifat itu bagi para rasul. Kita ni kalau kita pergi dakwah orang tak itu sedih tu ikut iyalah nak kata gapo. Betul tak? Nabi ni dalam satu sudut Allah Azza wa Jalla kata jangan bersedih. Tapi Nabi sememangnya kalau orang tak terima dakwah dia, Nabi sedih. Sebab tu Nabi Waktu Abu Talib meninggal, Nabi sangat sedih. Sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu bahawa tugas dia ni bukan sekadar menyampaikan. Tapi andai orang terima dakwah dia, maka dia menyelamatkan orang tu daripada api neraka. Dan inilah sebenarnya tugas dai. Kita bukan sekadar, tak apalah Asal, asal aku ngajar lepas lah. Tak Memanglah kita kadang-kadang kita mengajar ni tujuan nak mengajar selain daripada nak memberi ilmu adalah nak melepaskan beban tanggungjawab yang Allah Azza wa Jalla bagi. Bagi orang yang ada ilmu, Nabi SAW kata, Baliru anni walau ayat Sampaikan dariku walaupun satu ayat. Baliru ni makna perintah kita diperintahkan untuk menyampaikan risalah ni kepada orang lain jadi menjadi tanggungjawab seorang tu dia mesti ada rasa kepertanggungjawaban untuk menyampaikan risalah agama tapi jangan sekadar ah ikut dia lah aku lepas dah aku dah bagi tahu tak sebab tu dia tak cukup dengan sekali ada orang tahu aku ayat dah ke dia dia tak nak dengar sekatu berapa kali sekali Syekh bin Bas pernah diceritakan Syekh bin Bas ataupun Ibn Uthaymin Saya lupa Ada satu kedai Orang repot kat dia Kedai ni jual rokok Dia tulis surat Masa tu lah Masa tu memang jarang kedai jual rokok di Saudi Dia tulis surat pada kedai tersebut Rokok ni haram gini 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 Kalau boleh jangan terlibat dengan penjualan benda haram dia tulis surat sekali Lepas tu dia pergi ziarah Atau dia tulis surat kemudian Dua kali orang tak berhenti lagi Dia sebut sampai sepuluh Lebih daripada sepuluh kali <coughs> Dia hantar surat Sehinggalah orang tu berhenti jual. Sebab apa? Dia ada himmah Himmah ni maknanya Kesungguhan nak mengajar orang Nak mengajar orang kembali kepada agama sebab itu Nabi SAW sifat Nabi Bila orang tak terima dakwah dia, dia sedih Cuma Allah yang bagi Janganlah kamu sedih Allah yang kata janganlah kamu sedih Fala tazhab nafsuka alaihim hasara Memberi ketenangan kepada Nabi SAW Ini Bahawa Tugas Nabi hanya menyampaikan Hidayah tu milik Allah Hidayah tu milik milik Allah jadi kita pun kena bersifat dengan sifat yang sama senantiasalah ada himmah untuk mengajak manusia jangan putus asa sekali dua kali tiga kali jangan putus asa cuma pada siapa yang kita mampu untuk dakwah yang itu terpulanglah itu ter terpulang kena tanya diri kita apa usaha kita untuk ajak manusia kembali kepada Allah ini sebenarnya hak saya tengah buat ni hak paling mudah dah ni. Mengajar ni antara paling mudah. Betul tak? Kalau orang lain tu nak pergi bawa pedang zaman zaman dulu jihad lagi. Kemudian ada orang pula berdepan, kalau isteri dakwah tu pula orang mari pula berdebak dengan dia begini begini begini. Kita tak apa kecek seorang je. Ya? Betul tak? Ya, orang ya. dengar je. Tanya ada soalan? Tak ada. <laughs> Salam tak ada. Nih, kalau orang pergi ke street dakwah ke okay, di kepada dipanggil kat UK tu high park ah. Ha. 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 speakers corner tu orang duk tanya macam-macam nak kena jawab Allahu akbar. Kalau ngai bagi bis itu keluar kita tak boleh nak ngajar. Betul tak? Ada orang dengar risalahnya dia pagi turun ke jalan tengah-tengah panah dan sebagainya. Tidak banyak cara. Ya, antara yang paling mudah ni Allah Taala bagi kepada kita boleh duduk dalam surau, ada kapek, ada angin yang sepul-sepul bahasa. Betul tak? Cukup hari ada jamuan. Macam-macam lagi ada. Alhamdulillah, nikmat. Cuma, nak kena ada himmah. Himmah tu adalah untuk menyampaikan risalah Allah. Cara mana fikirlah. Mungkin kita kena buat tindakan susulan pula lepas daripada ni. Tindakan susulan nak nak bagi sungguh sikit macam kita lah kan surah kafi cerita belakang mari tapi berapa ramai yang ingat surah kafi tu Tentang tak? lepas kita ajar semalam ada tak balik usaha nak baca aku nak hafal lah 10 ayat ni ustaz kata tak ada lagi kan sebab betul lah kita baik esok kita bagi challenge challenge challenge, challenge. homework homework esok lepas daripada kuliah esok hari Jumaat kan Eh, Kamis, ah, ha. Esok hari kamis Lepas daripada kuliah tu, ha, siapa nak tasmik baca satu muka surat surah kafi, saya tunggu sekejap. Saya nak tengok ada ke doa orang nak tasmik esok? Ha. Mari terah baca. Mana tahu baca betul ke tak betul? Baca seorang betul semua. Betul tak? kita teh <tuh> baca. Hari ni satu muka surat. Ustaz habis dah kita. InsyaAllah kalau kita bagi itu Habis kita baca tafsir surah kahfi ni Kita dah hafal surah kahfi Boleh tak? Kita kena cari Hak tas, hak payah sikit lah Hak ngaji, tak ada periksa Memang lah Rasa kita ni okey lah Himmah dalam agama tu Kena kuat Bukan sekadar kita mari Kita dengar dan sebagainya Hak dengar tu Alhamdulillah Bukan kita kata tak bernilai Besar dah pahalanya Tapi kalau kita pergi naik setahap lagi Kita hafal pula Kemudian lagi setahap lagi Kita sebarkan pula risalah untuk Ajar manusia kembali kepada surah Al-Kahfi Sebab kita bimbang akhir zaman dah kita ni Orang lain kita sayang kepada dia macam manalah andai kata dajal tu datang kita nak selamatkan diri kita kita pun nak suruh jiran-jiran kita saudara-mara kita adik-beradik kita orang lain daripada kita pun selamat daripada fitnah dajal tentang cara lagu mana ha, kita kena kempen Tadabur surah kahfi ni baru ni ada dah waktu Quran awal tahun ni Quran awal dia buat satu risalah ni, surah al-kahfi Nanti kalau tak itu kita bagi saya ambil kali minta daripada tu poster kita bagi sama-sama kita pakat gi apa di surau-surau di masjid dan sebagainya. Kita gerakkan manusia supaya apa? Mereka ni berasa pentingnya mempertahankan diri atau memperisaikan diri mereka di zaman fitnah. Eh, surah baca surah kafi, tadabbur surah kafi, hafal surah kafi. Jadi boleh esok boleh esok eh. Eh. Satu muka surat esok. Maknanya esok waktu pagi-pagi tu baca tak buka Quran dah. Ustaz yang buka Quran. Nah. Ustaz kata hari ni kita baca satu ayat satu sampai lima belas. Jangan ayat dua. Oh. Ayat satu sampai ayat lima belas. Esok tu tak buka Quran dah. Eh? Ah. Esok bonteng tak mari. Ah. <coughs> boleh. Kita testlah, test. Ah. Insya-Allah. Nak perhabis surah kafi ni sebulan tak habis. Takkan sebulan tak boleh hafaz satu hari satu muka surat. Minggu depan kita akan baca lagi ayat yang sama. Mana kita ulang-ulang-ulang tu insya-Allah kita hafaz. Ah. Pasal apa ni akhir zaman dah ni? dan akhir zaman kita nak gerakkan kempen surah kahfi kempen surah kahfi kalau ada kalau boleh di sekolah-sekolah kau ha -sekolah, cikgu-cikgu dengar kuliah kita ni buat gerakkan supaya zaman fitnah ni kita mesti kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah sahajalah yang boleh menyelamatkan kita dari fitnah akhir zaman kerana fitnah akhir zaman ni di saat dia muncul kata Nabi SAW dia akan muncul seperti manik-manik bertaburan dari tali yang terputus maknanya kalau kita ada biji tasbih tu tali dia putus tu dia keluar satu demi satu demi satu demi satu betapa pantasnya dia keluar antara sepuluh tanda kiamat yang besar dalam masa yang samalah <coughs> kalau kita kata keluarnya uh, dajjal keluarnya binatang yang boleh bercakap dengan keluarnya turunnya Nabi Isa nak bunuh dajjal keluarnya asap dukhan kemudian apa lagi berlaku macam-macam di akhir zaman ni berturut-turut sehingga manusia tak ada yang fikir mana nak tu keluar dulu hok mana nak keluar kemudian jadi jawapan kita ialah memperkasakan diri atau memperisaikan diri dengan surah Al-Kahfi dan juga ajar doa eh, sebelum salam tu Allahumma inni a'udhu bika min a'zabi jahannam wa min a'zabi al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. tak lama orang nak keluar dah ni kita pun tak tahu bila orang nak keluar tapi hampir-hampir dah hampir, kalau tengok kepada zaman eh, zaman Islam tu memang sudah difitnah macam-macam zaman kalau kita nak tengok satu lagi dari satu sudut yang pernah saya sebut bagaimana di akhir zaman ni orang menanti keluarnya al-Mahdi, Kan Mahdi? Mahdi. Cuma dalam Islam ni dalam Islam secara umum merujuk kepada yang benar dan juga yang sesat dari sudut bahasa lah bukan dari sudut hakikat hakikatnya Islam ni satu yang benar lah tapi ada yang tidak benar yang menggunakan nama Islam ha, nah, itu makna dia dalam uh, dakwaan orang-orang mereka dalam Islam lah kita kata dalam isu Mahdi ni semua orang tunggu Mahdi semua orang Islam tunggu Mahdi cumanya Mahdi yang ditunggu tu ada bermacam-macam versi Sehingga ada orang kata dia lah Imam Mahdi oh. Pernah ada sekali di Malaysia pun ada orang mengaku dia lah Imam Mahdi Pemuda Bani Tamim Dan kemudian dia pun diisytiharkan sesat Lepas daripada tu Kemudian lah ni dia Gerakan itu muncul kembali Tapi yang utamanya adalah dua satu ahli sunnah wal jamaah yang sedang tunggu Imam Mahdi dengan sifat-sifat dia bagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua orang syiah dia pun tunggu Imam Mahdi dia dan Imam Mahdi dia Imam Mahdi yang bawa ajaran dia lah dan kita tahu apa yang ajaran syiah ni tak ber, tak sama dengan apa yang ada dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah Mengucap dia pun dah lain Azan dia pun lain ne? Eh? Solat dia pun lain Ambil wuduk dia pun lain Benda ni benda asas Bukan benda yang khilaf Remeh temeh tu Khilaf yang utama Mengucap ni tak ada khilaf Pak Mazhak tak ada khilaf Tiba-tiba Syiah ada ngucak versi dia kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tak dah dia tambah lagi aku bersaksi bahawa ali itu wali Allah malah ada syiah tambah lagi syahadah nak masuk Islam kena tambah lagi kena laknat Umar kena laknat Abu Bakar aku bersaksi bahawa Abu Bakar dan Umar dia katalah wallahu Semoga Allah mengampunkan kita. Dia kata, aku bersaksi Abu Bakar dan Umar dalam mengaku. Lain, tak sama kita dengan dia. Jadi dia tunggu Mahdi mana, kita tunggu Mahdi mana. Kita tengok sekarang ni, kekuasaan ataupun dia punya empire dia tu, makin berkembang. Kalau kita bimbang, takut-takut yang dia tunggu sebagai Mahdi adalah Dajjal. Sebab Mahdi dengan Dajjal ni keluar satu zaman. Mahdilah yang akan lawan Dajjal. Cuma di saat nak bunuh tak mampu. Nabi Isa turun dan mengalahkan Dajjal. Jadi sebab tu kita bimbang. Saat diturun yang dianggap Dajjal dia dianggap Mahdi. Eh? Dan Mahdi mungkin dianggap Dajjal. Sebab itu zaman tu zaman fitnah yang sangat besar dan apa yang berlaku pada hari ini makin lama makin kita rasa takut akan kedatangan fitnah tersebut. Sebab tu saya kata kita kena serius dalam bab ni. Serius dalam apa? Kita bukan nak lawan siapa-siapa. Kita tak mampu pun. Tapi kita serius dalam mempertahankan diri kita, melengkapkan diri kita dengan perisai yang Allah Azza wa Jalla turunkan dan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia? Surah Kahfi. Apa dia? Baca doa sebelum bagi salam. Khusus tentang Pak Dajjal. Ha. Jadi insyaAllah esok hmm, kita mula. Baca Quran, Surah Kahfi, cubalah pejam-pejam mata sikit. Ha. Kalau tak berasa tak ingat tu jelek tengok balik. Ha, oh eh, nampak ya ya ya. Jangan mata balik. Ha. Uh, Ustaz baca tu tengok je. Waktu kita baca, kita pejam. Tengok, ingat ke tak? Ha. Tengok-tengok esok pejam tu. Ha. Boleh? Ha, homework, homework lah eh? Homework tak ingat lagi lah. Ha, kalau ingat dah tu, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. <tuh> Sekemudian so, kemudian ayat yang seterusnya Inna ja'alna Ayat yang ketujuh Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha Lina beluahum ayuhum ahsanu amala Sesungguhnya kami jadikan apa yang ada di atas muka bumi Zinatan laha sebagai perhiasan baginya Linablu wahum supaya kami uji manusia. Ayyuhum ahsanu amala di antara mereka siapakah yang paling baik perbuatannya? Siapakah yang paling baik perbuatannya? Jadi ayat ini menunjukkan bahawa dunia yang kita diami ini memang indah kerana Allah lah yang menghiaskan dia Orang lah yang ambil gambar tu Pergi melancong tu Oh cantiknya dunia kita tengok Pergi Switzerland Oh cantiknya Pergi ke Australia Oh cantiknya Pasal apa? Memang Allah Ta'ala jadikan dunia ni Cantik Untuk didiami Ada air sungai Ada gunung Ada lembah Ada macam-macam Tapi ingat Allah Ta'ala kata Lina Untuk kami uji mereka Uji macam mana? Uji tu sama ada nak duduk sini ke Ataupun nak balik jumpa Allah Nabi SAW Lepas dia habis tugas jadi Nabi Nabi berkhutbah di di di, di Arafah Nabi kata seorang hamba Yang diberi pilihan oleh Allah Sama ada dia nak kekal di dunia Ataupun dia nak kembali kepada Allah Lalu hamba tersebut memilih untuk kembali kepada Allah Ya nabi diberi pilihan nak duduk di dunia ke ataupun nak kembali kepada Allah. Nabi pilih untuk kembali. Pasal apa? Di sana lebih baik. Cuma kita ni diuji dengan keindahan dunia. Dunia tu indah sebagai ujian dah. Eh sayang nak tinggal. Pasal apa? Cantik. Tengok tu ah. Ha? 4 kali 6. Lubang kecil. Ya? Eh, tak nak masuk belakang Padahal, lubang tu lah pintu ke alam satu lagi. Kalau tuan-tuan anggap macam cerita pintu Doraemon lah. Nah. Ataupun lu, pintu ajaib, batu belah, batu bertangkuk ke. Di sebalik pintu tu, adanya dunia yang lain. Kita dah tengok, eh, 4 kali 6, Pak Kalina, Eh? Pak Kaki, Kalina Kaki Lepas tu ada Liang Lahat Berasa tak saya masuk belakang Pasal apa? Kita banding Sini ada sungai Ada pantai Ada tu, ada ni Macam-macam Ada makanan, ada minuman Ada tilam, ada macam-macam lah. Ada isteri, ada anak Anu tak tahu lagi tapi dia kena sedar dia masuk tu bukan duduk situ itu adalah pintu yang akan menyampaikan dia ke alam lain tapi macam mana nak pergi ke alam tu tengok kepada bekalan dia kalau bekalan dia baik masuk masuk melalui pintu tu dia akan berterusan dengan kebaikan Tahu, tetapi kalau bekalan dia buruk, maka sampai situ dia tidak akan mendapat layanan yang baik. Sebab tu kehidupan ni liya lina beluahum ayyuhum ahsanu amala. Untuk kami uji mereka siapakah yang paling baik di antara mereka. Bukan paling banyak eh, paling baik. Orang banyak beramal belum tentu baik. Ini sama dengan surah Al, Al Mulk. Al-Ladhi Khalq Al Mauta Wal Hayata Liya Beluakum Ayyukum Ahsanu Amala. Yani Lina Beluahum Ayyuhum Ahsanu Amala. Untuk kami uji mereka dari kalangan mereka siapa yang paling baik bukan paling banyak paling baik. Jadi kalau semayang 20 rekaat 7 minit. Banyaknya rakaat dia tapi 7 minit je. Macam roket kan? Orang ni semayang tak banyak 8 rakaat dia tapi dengan tamak nina cukup suktuk cukup rukun cukup syarat mana yang lebih Allah suka yang lebih baik sedekah dia ni banyak juta-juta eh 80000 bagi sedekah eh? tapi cara dia bagi tak comel. Tunjuk-tunjuk. Mungkin menghina orang nak dapat hadiah dia tu. Kan? Eh? Banding orang tu mungkin tak bagi banyak. RM10 je. Tapi di saat dia bagi, dia bagi dengan senyuman. Dia salam dengan salam yang baik. Malah kadang-kadang dia bagi, dia tak bagi tahu pun kepada orang yang bahawa dialah yang bagi dia masuk dengan penuh kasih sayang orang pun tak tahu dia duduk dapur je dia hantar ke masjid hari Jumaat dia letak je kemudian dia balik orang pun tak tahu dia bagi tapi orang makan sebagai contoh tak sampai 80 ribu yang dia bagi betul tak? tak adalah nak bagi belian ke rantai tak ada bagi pisang je tapi saat dia bagi dia bagi dengan keikhlasan kepada Allah Mungkin dia bagi dua ringgit je Mungkin dia bagi sehinggit je Pergi ke surau Masuklah tabung masjid Atau jumpa budak-budak Hamari semayang lah adik sehinggit Di sisi Allah Mana yang lebih baik Nak banding Hak orang bagi sejuta Dua juta Tapi oh Sombong dengan pemberian dia Menunjuk-nunjuk Dan sebagainya Jadi hidup ni Tentang apa yang paling ba Baik Bukan paling banyak Boleh jadi yang bagi singgit tu Pahala dia lagi banyak daripada yang bagi sejuta Kerana kebaikan dia Waktu dia melakukan amalan tersebut Jadi kehidupan kita ni Adalah soal menghimpun bekalan Nak menuju ke alam sana Nabi SAW sebut Kubur itu satu perhentian Dari perhentian akhirat Tu stesen dia Masuk tu stesen Okay. Seolah-olah kalau naik Dia panggil next station ha. Masuk tu next station Bukan tu. Alam Barzakh Next station Padang Mahsyar Next station Titian Sirat Atau Timbangan Mizan Next station Titian Sirat Next station Kantarah Next station Baru boleh pergi ke syurga Kalau tak sampai ke next station Akhir sekali Destinasi terakhir tu Dia jatuh dalam Dalam neraka wal iyadu billah jadi hidup ni Ibn, adalah soal bagaimana kita nak memperbaikkan amalan kita untuk kita kembali kepada Allah jadi kita kena ingat bahawa kubur itu adalah pintu saja macam mana kita nak pergi ke alam seterusnya ah masuklah kubur tapi dalam keadaan matilah ah, kalau masuk dari hidup tak pergi nah tapi kalau dia mati dia pergi Orang bawa dia, orang letak, di saat orang letak, maka di saat itu dia akan masuk ke alam lain sama ada baik ataupun buruk. Pasal apa? Liat lina beluahum ayuhum <tuh> ahsanu <tuh> amana. Wa inna la ja'ilu nama alaiha sa'i dan juruza. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan jadikan apa yang ada di atas bumi itu Tanah rata lagi tandus Bila semua orang dah pindah ke dunia lain Maka Allah Ta'ala hancurkan bumi ini rata balik Tak ada orang dah nak tinggal di bumi Lalu dia akan berpindah ke alam yang lain Semua yang kita kumpulkan selama ini di bumi ini tak ada dah berlaku kita pun tengok-tengok tak ada mana rumah aku tak ada mana apartment aku tak ada mana kereta aku tak ada mana harta aku tak ada tak ada apa yang kita bawa balik jumpa Allah amalan kita saja jadi ini surah kahfi kenapa manusia sanggup lari ke dalam gua menyembunyikan diri daripada raja yang mengaku Tuhan sebab mereka faham Kehidupan ini bukan soal siapa yang berkuasa tapi kehidupan ini macam mana kita how to please Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana kita nak apa tu menundukkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Apa yang Allah nak daripada kita? Apa yang Allah minta daripada kita? Yang itulah yang kita kena tunaikan. Semoga Allah Azza wa Jalla memberikan petunjuk dan hidayah kepada kita untuk beramal dalam hidup ini. Menjaga hubungan kita dengan Allah, mempersiapkan diri dengan amal ibadah sehingga akhirnya di saat kita kembali kepada Allah, kita mendapat tempat yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, syada alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.